Assalamualaikum. 28 hari bulan Mac 2024. Teman-teman, ada 300 orang yang selalu menonton saya punya video, lupa nak subscribe. Masya Allah. Yang mana yang belum subscribe, tolong subscribe, support channel ni teman-teman. Luka serangan di Rusia masih diceritakan dunia media maya. Dan saya nak cerita apa sebenarnya terjadi hari itu dan selepas kejadian. Dan ini adalah info FSB Rusia Potreskhin. Intelligence Agency Rusia berkata 142 orang KIA kill in action di Kharkov City Hall. Dan banyak lagi di hospital. Dan penyerang-penyerang ini hanya 4 orang sahaja, bukan 6 orang, 7 orang, bukan. 4 orang saja yang bertanggungjawab dan menggunakan 15 minit sahaja serangan ini. Selepas mereka menyerang dan mereka menembak manusia dan mereka melepaskan bom petrol dan menyebabkan chaos, menyebabkan orang semua panik dan lebih ramai yang tercedera, saya rasa kena api bom petrol tu. Mereka menggunakan AK-47 dan peluru yang dilepaskan sebanyak 500 round peluru dilepaskan penyerang ini. Selepas kejadian, Lukashenko, Presiden Belarus, ketika selepas kejadian menerima panggilan telefon daripada Putin dan menghubungi Lukashenko dan mengarahkan border Belarus dan Rusia ditutup. Dan Lukashenko menutup sempadan mereka. Dan penyerang ini melarikan diri dengan kereta mereka dan mereka melanggar satu keluarga dengan 2 anak. Dan 2 kanak-kanak ini masih tenat dalam hospital. Mereka dalam keadaan kalang kabut masa tu. Dan mereka melarikan diri ke dalam hutan apabila kereta mereka terbabas dan askar Ukraine menangkap mereka menggunakan anjing bengasan. Dan yang menangkap mereka adalah orang-orang Kadyrov yang menangkap mereka. Orang-orang Chechen yang menangkap mereka. Dan salah satu orang Chechen ni telah memotong telinga penyerang ini, salah seorang penyerang ini. Dan FSB selepas itu bertanya, siapa yang memotong telinga salah seorang ni? Jangan terlalu menyeksa lah yang 4 orang ni. Dan FSB bertanya dengan pengikut Kadyrov ni, siapa yang memotong telinga orang ni? Dan semua orang Kadyrov ni berdiri dan mengatakan, kami yang potong. Dan mereka dibawa ke Moskow selepas itu. Dan ada mesej yang saya terima dari teman-teman yang serangan Rusia di Kiev ini, dan banyak intelijen Ukraine KIA kill in action ketika mereka menyambut hari lahir SBU, Ukraine Special Branch. Dan teman kita mesej saya dan berkata Rusia telah melakukan kesalahan serangan terhadap SBU office ini. Teman-teman, apa motif yang saya nak ceritakan ni, apa channel yang kita nak ceritakan ini adalah sekarang yang harus disimpati adalah Rusia. Kerana mereka membunuh orang-orang awam Rusia. Ini yang Rusia cuba tunjukkan dengan dunia. Putin ni satu. Dia ada sekali tu, tak silap saya, Syria. Iran minta maaf, Iran telah diberi amaran, telah diugut akan menyerang Iran beberapa bulan lepas. Dan Putin kata satu je, aku akan tolong kau, tapi ingat, aku akan tolong jika engkau adalah mangsa.
Okey, jika engkau adalah mangsa, baru aku akan tolong engkau. Ini adalah sahabat karib Iran tau, Rusia ni. Pun masih Putin kata aku akan tolong kau jika engkau adalah mangsa. Seperti inilah yang Rusia cuba tunjukkan dengan dunia yang mereka adalah mangsa, dan sebab itulah Amerika dengan ally-ally mereka berkata, oh tidak, ISIS yang bersalah, ISIS yang bersalah, ISIS yang bersalah. ISIS yang bersalah, teman-teman. Dan siapa ni ISIS? Bawah siapa? Bawah Amerika. Orang semua tahu, teman-teman, dunia semua tahu. Siapa ni Al-Qaeda? Di bawah siapa? Orang semua tahu, dunia tahu. Dunia tak bodoh, teman-teman. Mereka ni di bawah pengaruh US. Jadi sekarang yang menjadi mangsa adalah Rusia. Ini yang Rusia cuba tunjukkan, dan Rusia, Putin dah tak boleh buat apa-apa. Rakyat dia memberontak. Aku haus darah, aku haus darah. Kau harus selesaikan perkara ini. Rakyat-rakyat Rusia memberontak, marah kepada Putin kerana terlalu lembut dengan Ukraine. Dan mereka melakukan serangan kali ini memang tanpa, tak seperti sebelum ini serangan-serangan Rusia. SBU office rata, jangan cakap rata, bawah tanah pun kalau ada orang pun habislah dia punya hypersonic missile. Dan mereka mengebom tempat jana kuasa elektrik Ukraine. Sebelum ini kalau mereka mengebom tempat jana kuasa elektrik Ukraine, saya ingat berbulan baru mereka boleh dapat membaiki, dan mereka Ukraine masih dapat menggunakan jana kuasa elektrik di Kiev ini. Tapi kali ini apabila serangan dilakukan, jangan cakap berbulan, teman-teman, kena bina balik dia punya tempat jana elektrik Ukraine. Perbezaan serangan yang dilakukan sekarang dengan sebelum perang ini terjadi. Jadi peperangan di Ukraine dah semakin berbeza, dan Putin masih lagi bersabar kerana tanah di Ukraine terlalu lembut untuk kenderaan-kenderaan berat seperti tank apa semua untuk dilalui. Dan Putin tunggu bulan April. Bulan April apabila tanah dah mengeras, barulah askar-askar Putin akan mara dengan lebih cepat. Walaupun lembut macam ni pun mereka tetap mara dengan laju. Tapi April ini apabila tanah dah mengeras dan debu dah boleh terbang naik ke atas, jadi Putin akan mara sampai ke Dnieper River secepat mungkin. Inilah taktik Putin sekarang. Jadi jangan kata yang Rusia telah melakukan kesalahan dengan menyerang SBU office. Dan teman-teman, SBU office ni seperti CIA, dia intelijen tau. Sebelum ini Budanov, seperti saya katakan, daripada yang mana mengikuti berita saya daripada dulu akan tahu yang Budanov lah yang mengetuai SBU office ni. Dan dia sekarang adalah Menteri Pertahanan Rusia. Jadi dia melakukan serangan ke dalam Rusia, serang pakai drone di dalam Rusia. Tapi drone-drone ini taklah membunuh manusia, cuma mencederakan dan merosakkan sedikit-sedikit je bangunan. Itu pun Putin dah keluarkan waran tangkap dan kasih mati Budanov. Dan Budanov kena 1 biji hypersonic missile dan cedera parah dan dibawa ke Jerman. Dan sekarang SBU ada orang yang baru yang mengetuainya, dan semalam telah dipecat kerana tidak melakukan kerja dengan baik, sehingga menyebabkan Putin terlalu marah dan membuat keputusan untuk menyerang Ukraine dengan begitu dahsyat. Jadi dia dipecat, dia takut dia mati, terpaksa larikan diri. Sekarang dia dihantar ke Norway sebagai
duta Ukraine di Norway. Inilah, dia rasa dia bersalah, tapi dia buat kerja tak perfect. Kantoi ya, kantoi. Bahasa pendeknya kantol. Nak cakap macam mana? Perang ni akan berubah, teman-teman, di Ukraine ini. Dan beberapa hari ni kecoh pasal kapal laut yang langgar jambatan tu kan. Satu je lah, saya pun mengikuti juga berita tu, tapi kapal laut tu driver dia orang Ukraine. Dan kita simpatilah dengan yang berada di jambatan tu kan. Okey, ingat teman-teman like, share, komen dan subscribe teman-teman, bantu channel saya ni. InsyaAllah kalau ada update lagi tentang Gaza, tentang Ukraine, InsyaAllah hari-hari saya akan update untuk Allah, untuk anda semua. Assalamualaikum, everybody.